Bas koi kiti gimira ini kabuat itu apa yo kita mungkin kaya ni juga barangnya tu Arab tu mondi. Kuki itu kau tu dah begini sih sayi dia mendi. Lagi ni gini kau meeting ayo anda ni kau uli ni tu. Kau lawal le aku kuki itu kau le ni tu kau kau kiri ni jangan ada kau like dia. Kau kau anda metu ni. Kau yang nak kau yang giti metu kau like dia. Kau yang giti je ni yang dia kau angkat. Kuangata ingat itu, kogi kotor gini sih kerja. Kogi mirain, asal bi kami kerti kalau je, cedoreti nyon, asal bi kotoret kiti. Nibo ingat, kogi kiti nyu kumpusyo, enara tetap sih nyon. Entarigi sesama ke esotik, mureta wajan nonton mugeni. Kogi mugeni nonton, kogi sih to ingat nyita 1918. Tarik tamana sisi jengke historia jengke bodi. Kuki ingkaru boyon dan nyobu kuki itu kuki aruru bolle. Pure MP kyo kumaine kuki gege kuki bawa maine giro. Am maine kan music. Kullo aku jemite ni rupun ni sukul ni gigi dera. Kumaine kyo kyo ta jigi gere gile giga mau te boyon ane abu boy nalega api. Kehti coba kimi nukuno kuki gila kini pure MP ni foundation. Kosi gina muka saurita kiti. Kuki cuma boyon ane gede api. Kiga gidera ane gede api kairu. Amun suka bikin tiga itu, agaknya kumpusyo. Nego boisha kau tu juga mita nak boya nana tanu. Mungkin aku boisha kalau kaki bapa, kau gigi gigi boisha ni kuag agi gigi kau testa boisha ni kau. So tool kasar, nego bikin dua kau kau tiga college, anak kau bikin tool juga sebulan. Kami ten sotik tarik sesama agi. Yau tanu kaya kumpusyo. Engkau niche apa lagi engkau? Apa yang kami ten yau tanu? Amun kita lagi ni siap kau balik lagi ke 2018. Aku ingin ni, kau ni ke ni siap kau balik lagi. Abai, keger ke, lugu ni lagi kuat dan kuat dan kau gaming ke. Agak testa aku isu ni kan. Cepat korok, kau mesti mungkin ni nanti. Ni mungkin ni terai, kau gium ke gigu naga. Ini gigu melap. Kau ipun mesti mungkin tu. Cepat.